I nak cerita dekat semua, okay, macam mana apa? Pengalaman pertama. Hak the day saya dapat tahu saya ditawarkan untuk menjadi host meletup. Tapi skip part yang aku try kau tu. Yang lain boleh. Bila saya dapat tahu yang saya dapat untuk jadi pengacara meletup, okay, saya cuba letak harga tinggi. Sebab saya nak tolak dengan cara baik. Oh, kita nak buat. Tak nak buat sebab apa? Rasa macam program barulah. Macam mana kita nak naikkan? Kalau fail nanti terus tak ada. And then it's going to be a bad track record for me as well. Okay. So I rasa macam tak payah buat lagi lah. Buatlah yang dah established. Tapi apa yang buat you terima juga? Bila kita buat pilot dengan Alif Sata dekat studio sebelah, tiga orang, and then when they saw that episode, saya rasa macam ada confidence sikit. Macam okeylah, mungkin benda ni boleh mungkin kot. Mungkin boleh jadi kan. Sekali tengok, alhamdulillah dah sampai episode ke-200 sekarang ni. Kalau tidak, entah-entah mesti aku dengan Nolia Gani ke. Siapa ke? Saya pula masa tu, kalau dia tak nak terima, aku pula yang bergeria. Minta-minta lah aku dapat. Sebab apa? Ada dia ni. Oh. Masa tu, Nabil. Nabil tak kahwin lagi. Aku dah macam, ini memang Allah dah tentukan dah ni. Inilah masa dia yang cakap. Memang berdarah hidung orang kampung tengok. Okay. Jom kita cerita kita sikit. Bersilalah. Kan? Dah 200 boleh bersila. Wah, makin teruk perangai kau ni. Aku nak ikutlah bersila. Okay. So 200 episod ni, apa yang... Perubahan yang saya nampak sepanjang 200 episod ni, bayangkan Nilofa dulu daripada free hair sampai dah berhijab, cantik dah macam ni. Daripada, ya Allah, Rafi. Daripada I umur 22 tahun. 22 tahun kan umur 22 you? 22 tahun. Ha. 2 tahun eh? 22 mana? Saya tahu je ke 22 23 tahun? Lah kot. 23, 24, 25, 26. Apa tu? Jatuh pula benda ni. 23, 24, 25, 26, 27. Daripada 24 lah. Umur 24. Daripada hingusan lagi. Ya Allah, ya Rabbi. Itulah. Tapi macam ni. Alhamdulillah lah dah membesar budak ni baru-baru bagus. Baru-baru ni yang I rasa episod yang I akan ingat sampai bila-bila. Bila I bersin live. Secara live semua kawan-kawan macam, kau memang macam tu eh. Kau memang selamba. Tak boleh tahan kan? Iya, orang kampung aku pun macam, walah tak senoreh. Macam tu kan. Apa perangai budak tu muka lawan. Kau jangan sampai aku cakap bahasa Nogori 9. Macam ni lah bersin ni. Ahu. Iya, macam-macam kat kampung saya semua. Masa you bersin tu, keluar tabloid. Dia keluar suara khabar. Okey, apa yang kau tak boleh lupa dekat sepanjang mana tu? Sebenarnya saya cuba nak lupakan. Sebab terlalu banyak. Tapi Astros ke ulang-ulang kan. So, tapi, tengok balik jingat. Nabi, apa pun, apalah kau nak cakap. Meletup ni tak akan jadi macam ni tanpa kita punya team. Yes, yang sangat supportive. Kita punya team, kita punya producer Kak Sazi. Tepukan untuk Kak Sazi kita. Kak Win. Kita punya script writer. Ramailah siapa lagi. Nanti lagi lah saya ingat balik nama dia.